Kita apa? Lepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam pilih pada hari sembelihan, Nabi sembelih sendiri. Kemudian tuan-tuan tengok apa kata Anas bin Malik. Wa yad'u rijlahu 'ala sifahihima. Kemudian bila hari sembelihan, Nabi sallallahu alaihi wasallam letak lutut Nabi ni atas badan binatang tu. Supaya Nabi duduk tu kemah nak sembelih. Dia sebab tu kadang-kadang kita buat satu kursus, orang kita dah buat kursus sembelih. Dia kena ada kursus macam mana kita tumbang lembu. Ada sahabat saya di Kuala Lumpur, dia ada cari dalam YouTube. Dia ada ajar cara nak ikat lembu, tarik seorang eh lembu tu tumbang. Kita battalion. Ni ada satu panat bahagian battalion penumbang lembu. Nabi tali, balik macam Zoro, tarik lembu tak jatuh, dia tertungin. Tentu ada skill. Ada skill, kita kena belajar tuan. Benda-benda ni kena belajar skill. Tuan-tuan tengok dah, orang masak, orang masak. Ada orang masak, dia ambil, dia campak-campak, dia masak sedap. Betul tak? Dia masak, dia ambil, dia campak-campak, sedap. Isteri kita ni, buku resmi terbaik ni, dia duduk baca sampai tercabut. Masak tak sedap? Bukan isteri saya lah, isteri tuan-tuan lah. Tapi ropok lekor tadi sedap. Ni lah tempat lain, tempat lain. Ni tak sedap. Yang kawan ni ambil campak-campak sedap. Yang ni duduk baca buku resmi tercabut. Tercabut buku resmi pun tak sedap. Sebab apa? Skill. Belajar. Nabi ajak satu. Tuan-tuan, tidak ada agama yang komplit. Nabi ajak asah pisau. Tak ada agama. Agama kita ajak. Nak sembelih lembu macam mana? Sebab tu tuan-tuan yang nak sembelih, pagi raya bagi orang yang otai. Pagi tu bukan pagi yang kita just nak belajar sembelih, tidak. Pagi tu tidak sesuai. Sebab tu kita yang belajar, beli pisau yang elok. Tak usah pakailah parang-parang ni semua. Pakai pisau yang elok. Saya duk pakailah selama ni, bagi saya okey lah. Saya pakai, saya duk sembelih ni, saya pakai Victorinox. Victorinox daripada Swiss. Cun 10 inci tu cantik lah. Tahun lepas saya mengajak di Shah Alam Session 7 tempat korporat. Elah ustaz, minta maaf, Victorinox ni tak ada kelas. Itu tak biar betul, aku beli pun 4-5 ratus. Lepas tu dia kata apa, pakai Zwilling. Zwilling tuan-tuan tahu lah kan, Master Chef duk pakai. P Hotel Sheraton ke Hilton ke, dia punya peralatan dapur semua. Dia saja nak tunjuk logo pisau tu, Zwilling. Tajam. Pakai apa? Tuan-tuan pakai apa sini? Siapa sembelih sini? Dan tak mengaku tu eh. Pakai apa? Pakai apa? Zwilling juga. Dah, apa dia? Victorinox. Victorinox cun dah, tapi Zwilling lagi cun. Zwilling ni syarikat Jerman. Pemegang dia, dia kelang Jerman. Mata pisau dia dibuat di Jepun. Jadi kena pergi Jepun, kena beli, kena cari Zwilling. Mata pisau dia buat di Jepun. Yang buat mata pisau tu kelang yang buat pedang samurai. Tak usah tanya, tajam tak tajam. Ni, pegang ni tuan-tuan nak sembelih. Belum kena, darah memancut dah. Ha, bohong tak bohong tu lupa tak. Ni pegang-pegang, tak pisau, tak kena lagi. Darah memancut dah. Dia punya aura tu pun tajam dah. Tu dia punya bohong tu lupa tak. Beli. Tak mahal, sebilah tu baru 7,000 ya. Sajalah nak pergi Jepun, boleh pesan lah sebiji apa nak. Tajam tuan. Kena beli. Kena beli. Sebab Nabi kata, bila kamu sembelih, Nabi suruh apa dia? Elokkan sembelihan. Elokkan sembelihan, pisau kualiti. Nabi tumbang, Bismillah, Allahu Akbar, sembelih. Clear. Kita mengaji ni, tumbang-tumbang, Bismillah, Allahu Akbar. Clear.